Tadi dry year tu 16. 16 tolak 6, 10. Dry year tu 10, tinggi juga tu. Biasa normal 7 je. Dry year 10. Tapi dia looping kan dengan tempat lain kan. Saya risau tempat lain. Okey, sekarang ni encik dah offkan lampu, kipas semua dah off. Peti air dah off. Peti air dah. Okey, sekarang ni satu apa tak on lah sini. Okey. Okey, sekejap. Belakang sikit game. Okey, sekarang ni encik dah off lampu, kipas, peti ais, aircon, water heater, dry semua dah off. Tinggal lah wifi aja kan? Ha. Tinggi. Ini macam aircon 100 power ni. 100 power punya aircon saya ni 3.4 ni. Okey, akak minta akak tolong cabutkan plug dia. Yang Astro punya. Ha. Kenya tu. Game seluruh game dalam tu. Seluruh. Yang seluruh akak tu. Seluruh encik tu. Ha. Ada lampu lah, apa tak apa. Semua ada lampu. Ha. Okay. Ada efek kapasitor tu. Oi, tinggi ni. Tak apa, tak apa. Kita kejap ilas kapasitor. Tinggi ni. 3.4 macam aircon. Dah off semua dah. Lampu off, kipas off, water pump ikan dah off. Semua dah off. Ya? Yeah? Kowe. Okey, tolong tutup kowe kak. Kowe, tutup kowe. 3.4. Cabut pula kowe tu. Dah. Ah tak bau 0 point something je, tak tinggi. 3.3 tak ada, kowe tu rendah. Tak ada efek. 3.3. Dah cabut je. Cabut tak? Off switch tak? Switch off cukup dah. Tak cabut, switch off je cukup. Cek dah? Dah. Astro cabut eh? Okey, mesti tengok. Okey, sekarang Astro cabut pun 3.2. Ni aircon 100 power ni. Leakage tinggi sangat ni. Cik, mesti tengok cik. Belakang ada lampu spotlight. Okey, offkan spotlight tu cik. Tinggi eh. Satu rumah dah off pun. Satu rumah dah off, rumah dah cabut semua pun 3.2. Macam aircon 100 horsepower. Kenapa tak ada buka apa pun? Patutlah apa akak 3 minggu tak ada rumah kena 400. Aircon 100 horsepower pun dah 100. Taklah 100 sebulan. Kalau 24 jam jalan 200. Letak dia panas, panas saja 200 lebih sikit. Tu belum masuk petai lagi, masuk pamikan lagi. Dah. Okey, buat encik dah tu spotlight. Ya. Maksudnya semua dah off kan ni? Ya, jimat kara jangan off. Biarkan. Jimat kara jangan off. Jimat kara. Okey. 3.3 je. Ini leakage. Tinggi lagi. Cik, maksudnya, belakang, nampak tak cam? Ya. Clear. Kalau tutup dekat DB tu? Tak boleh. DB tutup memang semua lah. Ni kita dah check leakage. Leakage. Sekarang ni cik dah offkan semua satu rumah dah off pun. Ada balance lagi 3.3. Macam aircon terus power. Okey, sekarang kita offkan. Saya nak offkan. Ambil follow abang. Kita nak offkan jimat current. Tengok eh. Encik saman company lah kalau betul. Okey, ni jimat current. Clear tak game? Clear tak game? Clear. Okey. Saya cabut. Saya cabut. Ni jimat current 3 biji. Okey. Okey. Kita kat luar. Tapi komputer tak tutup lagi. Apa? Ha? Komputer ada lagi. Kejap cik. Satu. Okey. Sekejap Haa. Nampak? Kosong. Ni 7.2 ni komputer lah ni. Kosong. Nampak tak cik? Sekarang jimat current ke makin menambah current? 3 biji. Muka abang. 3 biji cik beli jimat current. Bukan jimat current. Dia menambahkan current. 100 power tau. Aircon dia punya power. Macam 100 power. Contoh nampak eh? Kosong. Nampak game? Kosong. Kosong eh? Nampak. Jimat current tu yang buatkan current tinggi. Sikit. Kalau yang apa tu? Yang air purifier tu? Sekarang ada tak? Yang kowe tu ada. Sekarang hidup. Hidup? Okey, cik offkan dulu. Saya tengok. Tapi yang paling tinggi ni 3M ni. Saya tunjuk sikit ni. Ramai rakyat Malaysia pakai benda ni. Ni apa brand ni? Tak tahu lagi yang beli. Ni saya dah masuk kat YouTube dah, dia menipu. Dia dah blok saya dah. Dia dah blok saya. Ramai orang macam nampak ni. Ni. 3 biji pasal jimat current, rupa bukan jimat, menambah current. Dah cik? Tutup semua bang. Komputer tu tutup. Komputer pun tutup. Tutuplah sekali.
Puan mencari mana yang 3M ni, mana 3M ni, rupanya kat dia. Sebab dalamnya ada kapasitor. Ha. Dah, Cik? Ya, ya. Nak tunjuk sikit. Jadi kita syur kepada rakyat Malaysia, belilah eh, beli. Jangan beli ni, menipu ni semua ni. Ini ibarat beli aircon lah. Ibarat aircon lah ni, aircon. Tak sejuk pun. Tak ada dapat gas dia, tapi aircon punya bayar lah. Bayar macam bayar aircon pakai ni. Pause dulu. Pause je. Dah je eh? Okay, man. Sekarang cik dah off komputer eh. Okay, kosong lah cik. Dah kosong point something. Komputer terus sampai 76 rendah lah. Dah kosong. Kosong sampai 07. 7 tak kira lah. Kosong sampai kosong kan. Kosong lah. Okay. Kan kita pasang balik jimat current tu. Sikit. Okay. Okay. Yang apa? Okay. Saya pasang balik. Okay. Clear game eh. Clear. 1. 2. Jimat current 3 biji. Okay. Onkan switch. Onkan. Onkan switch. Cuba tengok balik. Allah, bismillahirrahmanirrahim. Allah. Okey. Kita on balik. 3M 2.93. Apa jimat macam ni? Ini satu macam ibaratkan encik pakai ni macam encik on aircon ni 24 jam. Aircon 24 jam ni tapi tak sejuk. Kan? Kalau aircon, kalau on aircon pun hati juga. Okey, jadi ini saja, letaklah ini saja dalam RM50 sebulan. 12 jam, 24 jam 100. Saya tutup yang dua ni boleh tak? Dua ni. Tutup, tutup dua-dua tu tengok. Okey. Turun, turun sikit lah. 2.6, 0.4. Cik off yang paling besar tu. Saya tutup yang besar ni. Besar. Dah kosong. Saya buka yang kecil. Okey. Cik off yang besar jadi kosong. Cik buka kecil jadi 0.34. Ni leakage. Ni bil jalan dengan 24 jam ni. Cik. Cik tutup yang dua kecil tu. Besar tu je on kan? Besar on. Besar on. Cik nampak sendiri cik. Yang besar tu menyumbang 2.6 macam aircon. Jadi cik tak ada rumah 3 minggu pun kena ratus lah. Inilah dia. Cik offkan semua tu lah. Tak payah pakai. Okey, sekarang ni dapat pelajaran ya tuan-tuan. Jangan percaya yang benda tu. Terbaik.